Oke, assalamualaikum. Yamaha NMAX. Oke, menggunakan isu Uma N5. Radiator dia pun dah tukar. Mesti blok dah lain kot. Oh, HP dia boleh naik sampai 1568. Torque dia pada 980. Mungkin ni blok dah tukar dah. Dia kalau betul-betul standard dia baru 12 je. 12 HP je. Ni exhaust pun dah besar.